Buletin DD 25 Februari bersama saya Charles Mohan. Salam sejahtera. Ibu bapa yang akan merentas negeri untuk mengantar anak ke sekolah tidak perlu mendapatkan surat kebenaran polis. Menteri Kanan Keselamatan Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata sebaliknya mereka hanya perlu mengemukakan surat daripada pihak sekolah. Mesyuarat telah bersetuju bahawa ibu bapa yang menghantar anak mereka tidak perlu lagi mendapatkan surat kebenaran polis daripada pihak polis namun hanya perlu menunjukkan surat yang dikeluarkan oleh pihak sekolah ketika melalui sekatan jalan raya sebagai contoh untuk memasuki asrama di luar daripada daerah dan juga negeri di sekatan jalan raya hanya perlu tunjukkan tentang surat kemasukan ke asrama mereka tersebut. Pihak guru boleh mengeluarkan surat uh, kebenaran untuk merentas daerah kerana nak masuk asrama tersebut. perkara ini telah pun dibincangkan oleh pihak telah dibincangkan dengan pihak PDRM dan saya baru cakap juga dengan uh, pegawai tertinggi. Uh, DRM bahawa perkara ini telah pun dimaklumkan kepada pihak polis di setiap daerah di seluruh negara. Jadi saya menjangkakan tidak akan ada isu di kawasan ataupun di sekatan jalan raya apabila ibu bapa menghantar anak mereka pulang ke sekolah. Pada sidang media harian PKP siang tadi, beliau memaklumkan kelonggaran itu dibincangkan dalam mesyuarat teknikal semalam bagi membolehkan ibu bapa merentas daerah dan negeri untuk menghantar anak mereka ke sekolah atau asrama bagi sesi persekolahan yang akan bermula 1 Mac ini. Penerbitan buku teks subjek sejarah tingkatan 4 adalah berdasarkan dokumen standard kurikulum dan pentaksiran kurikulum standard sekolah menengah KSKM serta mengikut SOP penerbitan yang dikemas kini pada tahun 2018. Kementerian Pendidikan KPM dalam satu kenyataan berkata kandungannya telah diteliti, disemak dan diperakui sah oleh panel pakar rujuk berkaitan terdiri daripada pelbagai pengkhususan dan kaum. Menurut kenyataan itu, kandungan dokumen berkenaan juga berpandukan laporan jawatan kuasa khas mengkaji kurikulum sejarah dan buku teks sejarah sekolah menengah KPM 2011-2012. Penerbitannya melalui proses kawalan mutu yang ketat bagi menyediakan naskah edar bahkan pengesahan fakta sejarah dan kandungan dirujuk daripada agensi kerajaan seperti Arkib Negara, Muzium Negara, Persatuan Sejarah, Suranjaya Pilihan Raya dan Setiausaha Kerajaan Negeri. Justeru Kementerian menegaskan buku teks sejarah tingkatan 4 mematuhi semua proses penerbitan bagi menjamin kualiti buku teks termasuk ketepatan fakta kenyataan itu dikeluarkan bagi mengulas isu yang tular mengenai buku teks berkenaan yang didakwa fakta-fakta di dalamnya dimanipulasi bagi mengubah sejarah negara. Kesa dan video seorang calon SPM di Sekolah Menengah Kebangsaan SMK Simpang Beluru Kuala Kangsar Perak semalam yang kehilangan bapa tersayang ketika ingin mengambil kertas peperiksaan sejarah mengundang perasaan hiba rakyat di negara ini. Ini setelah Wen jenazah yang membawa jasad bapanya memasuki perkarangan sekolah itu semalam. Menerusi perkongsian dari guru bimbingan dan kaunseling sekolah itu, Badariah Muhammad Mohaidin, Muhammad Haikal Iskandar Zamri, 18 tahun, dilaporkan diberi kesempatan menatap wajah jenazah bapanya buat kali terakhir. Jenazah bapa Muhammad Haikal Iskandar dibawa ke sekolah atas cadangan ibunya memandangkan peperiksaan kertas mata pelajaran sejarah yang dihadapi tidak memungkinkan pelajar terbabit menatap jenazah bapanya itu. Menurut catatan yang dikongsi guru itu di laman Facebooknya, bapa pelajar itu pada mulanya koma ketika dirawat di Hospital Taiping sejak beberapa hari lepas akibat komplikasi buah pinggang hati selain jangkitan kuman dalam darah. Namun pelajar terbabit tidak berpeluang menziarai arwah disebabkan SOP pandemik COVID-19. Bagaimanapun, Muhammad Haikal Iskandar ditenangkan oleh guru yang melihat dia menangis tanpa henti pada waktu rehat selain menyediakan bilik khas bagi dia bertenang dan melepaskan emosinya yang tidak begitu stabil. Haikal yang mengikuti aliran sains kemanusiaan adalah anak sulung dari tiga beradik dengan latar belakang keluarganya adalah dari keluarga kurang berkemampuan. terpanggil untuk membantu meringankan beban ibu bapa dalam menyediakan persiapan anak-anak kembali ke sekolah. Pendakwa bebas Imam Muda Ashraf bersama sahabatnya mendermakan 600 helai uniform sekolah baju Melayu berwarna putih kepada mereka yang memerlukan. kalut beli baju sekolah. Siapa nak baju sekolah, baju agama sekolah agama ni? Anda boleh main ambil dekat mana nampak ni ha naik tingkat 2 naik lift bawah ni betul-betul dekat bangi sentral 3 hingga 5 jam 3 hingga 5 petang itu saja insyaallah bagi tahu kata dekat staf saya kata nak ambil baju lain insyaallah Ashraf yang juga seorang ahli perniagaan berkata uniform sekolah tersebut sepatutnya diagihkan sejak tahun lalu Bagaimanapun disebabkan pelaksanaan perintah kawalan pergerakan PKP 2.0 di seluruh negara perancangan berkenaan ditangguhkan sehingga tahun ini 600 helai pakaian sekolah kepada golongan memerlukan itu diedarkan menerusi butiknya Aisyah Ashraf yang terletak di Bangi Sentral Selangor dan Bertam Pulau Pinang. Sesiapa yang memerlukan boleh datang ke butik berkenaan pada pukul 3 petang sehingga 5 petang. Ashraf sebelum ini memuat naik sebuah video dalam Instagramnya memohon orang ramai yang memerlukan bantuan pakaian sekolah baju Melayu putih untuk datang ke butiknya. Pengumuman Kementerian Pendidikan KPM tidak mewajibkan murid memakai pakaian seragam sekolah untuk sementara waktu ini memberi kelegaan kepada ibu bapa. Ia bagi memberi ruang kepada ibu bapa menyediakan keperluan sekolah anak-anak mereka secara berperingkat. Sudah menjadi lumrah setiap kali menjelang sesi persekolahan, persiapan dilakukan bagi memberi yang terbaik untuk anak-anak kembali belajar. Menurut ibu kepada lima anak Rozaini Abdul Rahub, memandangkan situasi kali ini berbeza, hanya baju sekolah dan kasut sekolah menjadi tumpuannya. Uh, memang saya tak nafikan masa tu pendek, tapi uh, alhamdulillah lah anak saya bila saya try fit baju tu, ada yang um, apa tu masih ada yang boleh dipakai lagi lah. So jadi uh, apa tu. Uh, cuma seluar je. Seluar je lah dia dah makin tinggi kan. Jadi saya uh, untuk yang buka sekolah ni saya fokus yang anak yang darjah satu dulu. Sementara itu, Rosaini berkata peralatan selebihnya masih boleh digunakan berikutan sesi pengajaran dan pembelajaran banyak dilakukan secara dalam talian di rumah. Alhamdulillah sebab diorang uh, apa tu memang bersekolah di rumah juga kan. So, jadi memang ada tulis semua cukup. Ha, uh, jadi memang tak salahlah tahun lepas pun a uh, beg sekolah semua masih lagi dalam keadaan elok kan. Sebab tahun lepas kan bukannya sekolah sangat kan. Sebagai ibu, beliau amat menitikberatkan langkah pencegahan untuk anaknya ke sekolah di saat penularan pandemik COVID-19 belum berakhir. Inisiatif baru diambil dengan menyediakan kit kebersihan seperti hand sanitizer dan pelitup muka untuk memastikan anak-anak berada dalam situasi selamat dan bersih. Pada 19 Februari lalu, Menteri Pendidikan Datuk Dr Radzi Jidin mengumumkan pembukaan sekolah bermula 1 Mac membabitkan murid prasekolah, tahun 1 dan 2 di sekolah rendah. Semalam KPM turut memberi kelonggaran murid-murid untuk tidak memakai pakaian seragam sekolah sehingga 26 Mac depan. Bersu kembali, sesetengah ibu bapa berpendapat gadget untuk anak-anak perlu digunakan sebaik mungkin walaupun sesi persekolahan secara bersemuka bermula. Beberapa cadangan disuarakan yang dipercayai mampu menambah baik PDP supaya lebih interaktif. Beberapa bulan lalu, ibu kepada enam orang anak, Shanti Nur Syafizan Muhammad Syafi'i, membelanjakan ribuan ringgit untuk lima anaknya yang terpaksa menggunakan komputer riba bagi tujuan PDPR. Memandangkan positif berita pembukaan sekolah pada awal bulan hadapan, beliau melihat gadget yang dibeli masih dapat terus dimanfaatkan dalam pelbagai cara. Gadget ni dia banyak uh, benefit lain selain daripada untuk belajar Maksudnya mereka pun dah pandai menggunakan um, key, apa uh, keyboard Dah pandai untuk surf, untuk cari uh, whatever um, Resources untuk belajar, reference, buku apa semua So whatever they learn from the school Nanti mereka boleh pun balik rumah dan google So kita tak tahu uh, akan datang macam mana kan Sama ada dia akan terus bersekolah ataupun kalau ada kes mendadak ke boleh uh, ditutup semula that means we already have the gadget untuk kita teruskan uh, pembelajaran tu selain tujuan pembelajaran gadget seperti telefon bimbit juga dilihat dapat digunakan untuk tujuan pembelian tanpa tunai di sekolah Beberapa orang guru yang menyokong cadangan itu berkata penggunaan gadget untuk PDPR di sekolah juga dapat mengurangkan risiko jangkitan melalui perkongsian dan pengumpulan kerja sekolah. Rasa saya tak uh, gadget itu boleh bawa ke sekolah sebab apa? Kita akan terus ajar mereka. Ajar mereka cara-cara macam mana nak masuk Google Classroom, macam mana nak masuk Google Meet, macam mana nak hantar kerja attachment. Banyak yang perlu dipelajari, so jangan masih menyesal kalau beli gadget. Anda kata sekolah membenarkan penggunaan gadget seperti telefon dan juga komputer riba ataupun peranti yang lain, pelajar lebih mudah untuk mendapatkan bahan tambahan ataupun maklumat berkenaan dengan. PDP dalam kelas tersebut. Selain itu, penggunaan gadget ini lebih mesra pengguna. Sekiranya dibenarkan dibawa ke sekolah, beberapa langkah proaktif perlu disediakan pihak sekolah. Sekiranya sesebuah sekolah membenarkan pelajarnya membawa media elektronik ke sekolah seperti komputer riba, telefon mudah alih, jadi Sekolah tersebut harus menyediakan tempat penyimpanan media elektronik tersebut agar tidak berlaku kecurian. Seterusnya selain itu mereka juga harus membuat pemantauan guru-guru harus membuat pemantauan dan pengawasan agar tidak berlaku penyalahgunaan media elektronik. Bagaimanapun beliau berharap kajian terperinci dapat dijalankan bagi mengimbangi penggunaan gadget yang telah dibeli dengan kelebihan serta keburukan membawa gadget di sekolah bagi mengujudkan situasi menang-menang. Pada 2018, Kementerian Pendidikan dilaporkan akan mengkaji secara terperinci cadangan untuk mengujudkan polisi bagi membenarkan pelajar membawa gadget dan peranti elektronik ke sekolah sebagai membantu proses PDP. Kementerian Pembangunan Usahawan dan Koperasi menusi Yayasan Bank Rakyat menyumbang RM400,000 bagi membantu pelajar dari keluarga B40 dan mangsa banjir. Sumbangan itu bagi membantu meringankan beban keluarga dalam menyediakan kelengkapan menjelang sesi persekolahan kelak. Pemberian RM200,000 kepada pelajar manakala bakinya kepada golongan miskin yang terkesan dengan banjir yang berlaku pada awal Januari lalu. Usaha berkenaan turut memanfaatkan seribu pelajar di sekitar Sarawak sempena program kembali ke sekolah Yayasan Bank Rakyat. Bagi sumbangan mangsa banjir, bantuan dalam pelbagai bentuk bernilai RM200 diberikan kepada setiap keluarga yang terkesan penyampaian replika cek sumbangan disempurnakan Menteri Pembangunan Usahawan dan Koperasi Datuk Seri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jafar dalam satu majlis ringkas di pejabatnya di Putrajaya. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah memaklumkan tiada kesan sampingan dialaminya setakat ini selepas menerima suntikan dos pertama vaksin COVID-19 semalam. Dalam satu hantaran di Facebooknya, beliau berkata tiada gejala demam atau rasa sakit di tempat suntikan. Dalam hantaran itu beliau turut menunjukkan isyarat tanda bagus serta berkongsi maklumat vaksinasi yang dilakukannya. Mengulas lanjut mengenai suntikan vaksin berkenaan, ujarnya jumlah larutan vaksin yang digunakan ialah hanya 0.3 ml dengan jarum halus bersaiz 25G. Tan Sri Dr. Nur Hisham menyarankan orang ramai segera mendaftar di Mais Jatra untuk menerima vaksin COVID-19 yang akan diberikan mengikut fasa kelayakan yang ditetapkan. Selain beliau, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi individu terawal di Malaysia menerima vaksin keluaran Pfizer dan BioNTech di PKD Putrajaya semalam. Permulaan fasa pertama program imunisasi COVID-19 kebangsaan itu akan menyaksikan petugas barisan hadapan menerima vaksin masing-masing secara berperingkat mengikut negeri dalam usaha kerajaan melawan penularan wabak COVID-19 di negara ini. Assalamualaikum semua. Saya Ikrab bin Muhammad dari SMK Mujari ini, Skudai Johor Baru. Sebagai calon SPM, saya ingin mengucapkan selamat maju jaya kepada semua calon SPM di Malaysia. Jaya, kita Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya ibu kepada calon SPM 2020 ingin mengucapkan dan mendoakan kejayaan buat anak-anak. Semoga usaha gigih anak-anak selama ini akan membuahkan hasil yang cemerlang. Jangan lupa berdoa dan bertawakal kepada Allah. Insya-Allah kejayaan milik anda semua. 10,802 kekosongan jawatan ditawarkan sempena karnival penjana kerjaya kebangsaan 2021 Kementerian Sumber Manusia. Pertubuhan Keselamatan Sosial Perkeso dalam satu kenyataan memaklumkan karnival yang disertai 78 majikan pelbagai industri itu menerima sambutan amat menggalakkan. Sejak pendaftaran bagi sesi temuduga terbuka pada 18 Februari lalu, 12,303 peserta membuat pendaftaran. Menurut Perkeso, daripada jumlah itu, 3,701 adalah graduan baru, 5,427 individu tidak bekerja, manakala 110 calon orang kurang upaya OKU. Sementara peserta yang mendaftar adalah belia dalam kumpulan umur antara 22 sehingga 25 tahun iaitu 4,585 orang. Kaniwal Penjana Kerjaya Kebangsaan 2021 membuka tiranya semalam dengan siri webinar kerjaya selama sehari. Program ini disusuli dengan sesi temuduga secara maya selama tiga hari sehingga Jumaat ini. Peluang pekerjaan ditawarkan antaranya dalam sektor pemburungan dan peruncitan, sektor pembuatan, sektor perkhidmatan lain serta sektor kesihatan awam dan sosial. Dalam pada itu, Kementerian Sumber Manusia sedang mengkaji program-program sedia ada melalui Institut Latihan Perindustrian ILP yang mana akan menjadi tempat untuk golongan lepasan sijil pelajaran Malaysia SPM meningkatkan kemahiran mereka. Menurut menterinya Datuk Sri M Sarvanan, latihan baru turut akan diperkenalkan bersesuaian dengan keperluan semasa demasi yang sama masih juga ada peluang-peluang pekerjaan sekiranya mereka ha uh, ingin meneruskan uh, ala pekerjaan dulu ada juga melalui myfuture job kita mengenal pasti jawatan-jawatan uh, yang sesuai untuk golongan ini Beliau berkata demikian pada sidang media selepas majlis pelancaran karnival pencana kerjaya Kebangsaan 2021 secara maya siang tadi. Selain itu, dalam usaha membangunkan modal insan serta menyediakan belia yang memenuhi kehendak industri dan pasaran buruh semasa, Perkeso turut mengatur kerjasama dengan pelbagai pihak. Ia termasuk Kementerian Belia dan Sukan, Malaysia Digital Economy Corporation, MDEC, Microsoft Malaysia Sendirian Berhad, Junior Achievement Malaysia Berhad dan BAC Education Group. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Kuatkan semangat anda, teruskan perjuangan anda, jangan pernah berhenti berusaha. Bukan senang nak senang, anda pasti akan berjaya. Kemenangan pasti akan milik menjadi milik anda. Guru-guru sentiasa mendoakan kejayaan anda semua. Semoga anda tenang menjawab peperiksaan SPM saya Cikgu Azlaily dari SMK Datuk Haji Abdul Kadir Kepala Batas Sumerang ingin mengucapkan semoga maju jaya dan saya harap anda semua dapat menjawab peperiksaan dengan sebaik mungkin. Semoga Tuhan mengembalikan apa yang telah anda pelajari apabila anda memerlukannya dan anda dikurniakan dengan idea-idea yang bernas apabila anda berada dalam kebuntuan. Semoga anda semua sehat, sehat sejahtera dan um, terus bersemangat menjawab peperiksaan sehingga paper yang terakhir. Semoga maju jaya. Bersu kembali. NASA mengeluarkan rakaman panorama 360 darjah pertama di planet Marik yang diambil oleh kendaraannya, kendaraan jelajahnya. Rakaman definisi tinggi pertama itu dirakam oleh Mastcam-Z yang boleh berputar dengan sudut lengkap dari kawah Jezero. Kendaraan jelajah The Perseverance itu mendarat 18 Februari lalu berdekatan delta Sungai Purba di kawah dicero untuk mencari petunjuk kewujudan hidupan mikroskopik purba. Ia bakal melalui tempoh penjelajahan 2 tahun termasuk menggali batu untuk meneroka bukti kehidupan berusia 3 hingga 4 bilion tahun lalu di sana. Dapatan sampel akan dibawa pulang ke bumi untuk kajian. Menurut NASA 25 kamera yang dihantar adalah yang terbanyak setakat ini dalam misi dengan kos 3 bilion dolar Amerika itu Untuk rekod, China turut melancarkan misi eksplorasi kemarin dua minggu lalu Seekor kambing biri-biri ditemui berkeliaran di Victoria, Australia dengan bulunya mencecah hampir 35 kilogram. Barak ditemui tanpa pemilik dan dipercayai tersesat sejak 5 tahun yang lalu dan ia menjadi kambing dengan bulu kedua terberat di dunia menurut rekod dunia Guinness. Barak dijumpai dengan bulunya yang tebal dan kotor serta hampir menutup keseluruhan badannya. Ia juga dilihat seolah-olah hampir sukar bergerak. Barak yang ditemui pada awal bulan ini di sebuah kawasan hutan dihantar ke pusat perlindungan haiwan untuk dirawat. Usaha memotong bulunya pula terpaksa dilakukan oleh tiga orang. Menurut salah seorang tenaga kerja di sini adalah menakjubkan bagaimana kambing ini boleh terus hidup di kawasan hutan dengan cuaca yang tidak menentu. Enam tahun yang lalu, seekor kambing turut ditemui berkeliaran dekat Canberra dan ia memecah rekod dunia Guinness dengan bulu terberat iaitu 41 kilogram. Visual letusan gunung berapi tertinggi di Eropah Etna mengakhiri buletin didik malam ini ikuti siaran ulangan buletin didik setiap hari pada jam 12:30 tengah hari saya Charles Mohan salam hormat salam ceria dan kita jumpa lagi